Malaya bersama saya Widya Rasuha dari TV PSS TVJ SMK Dato' Haji Muhammad Said Kuala Terengganu. Sekarang saya berada di Perbadanan Perpustakaan Awam Terengganu. Nak tahu apa yang ada di dalam? Jom! Inilah pintu masuk utama Perpustakaan Awam Negeri Terengganu. Inilah Perpustakaan Awam Negeri Terengganu. Inilah kaunter pendaftaran ahli baru. Di perpustakaan ini juga terdapat pusat multimedia di mana pengguna dapat mengakses internet. Sekarang saya berada di bahagian koleksi Terengganu di mana di sini terdapat teksis, kertas kerja seminar, artikel majalah, enakmen, warta kerajaan, laporan tahunan jabatan, majalah sekolah dan buku mengenai Terengganu. Di sini kalau saya berbadi ditempatkan. Di Perpustakaan Awam Negeri Terengganu juga terdapat Perpustakaan Bestari iaitu Samsung Smart Library. Bersama saya Kak Bahani, pembantu pustakawan daripada Perpustakaan Bestari Samsung Smart Library. Apa khabar, Kak? Baik, Nasir. Boleh Kak ceritakan tentang Samsung Smart Library? Samsung ni semua yang disediakan ni yang ditajuk oleh Samsung lah. Semua tab, komputer, TV apa. Tapi di sini cuma disediakan buku-buku dalam tab. Jadi kita baca buku ataupun majalah je lah. Jadi internet memang tak ada lah sini. Cuma buku tapi ada untuk budak-budak tu ada game lah sikit. Tapi game yang berbentuk pembelajaran lah. Terima kasih Kak Mahaini. Sekian sahaja dari TV PSS TVJ SMK Dato' Haji Muhammad Said Kuala Terengganu melaporkan untuk Awani Unit Extra Art. Berita segenap dimensi.